Hi, welcome to my channel. Okay, today I nak tunjuk you my boutique. Okay, see so far my boutique dah penuh. Ada topi, ada bag, ada headband, ada watch, ada makeup, ada patung, ada shoes. Okay. Shoes. Okay, kat belakang tu ada shoes. So, you boleh nampak. So, ada makeup place. Oh my god, so macam tu. So, you boleh tengok my boutique. So, kalau you nak tahu lagi my boutique, so kita pergi ke Brick Oven Bakery. What do you have here? Semua jatuh. What happened to all my dolls? Oh, shit. My popcorn. Cats. Okay, sorry. Okay, kita dapat. Kita pergi ke supermarket. Yay. Siapa nak beli? Biasanya boleh pergi kat sini. Okay, please subscribe and like my channel if you do. Okay, see you again.